Assalamualaikum. Untuk video ni saya nak share cara membuat koridor dalam Civil 3D. So ni contoh koridor yang kita hasilkan daripada first kali of course kita ada alignment kat sini. Second kita ada profile dan third kita ada assembly lah. Okay. Assembly ni boleh jadi satu kan, boleh jadi dua, tiga, empat, depend lah. Dia boleh jadi banyak kan. Cuma untuk contoh dalam ni, satu je lah. So, seterusnya kita boleh hasilkan koridor dengan mudah lah. Okay, so inilah contoh koridor yang kita akan hasilkan. Right? Actually, surface ni dah dia ada contour lah kan. Kita buka lah kan. Klik, right click. Surface properties, contour. Right. Okay, so saya delete yang koridor ni sebab saya nak tunjuk daripada awal. So saya pergi dekat prospector koridor ni, right click dan delete lah. Kalau tak boleh delete, biasa saya klik select nampak, dan tekanlah delete kat keyboard tu. So dia akan tak ada lah. Okay, so anda boleh tengok kat sini kita ada alignment. So koridor ni hasil gabungan alignment, profile dan assembly. Dan seterusnya Civil 3D boleh hasilkan koridor. Okey. So untuk hasilkan koridor, dekat atas ni kita ada koridor. Ikon koridor ni kan. So klik pada koridor dan dia keluar macam ni. So letaklah nama dia koridor road kan. And then bawah ni koridor style. Okey, bawah ni baseline type, kita ambil alignment and profile. Okey, yang ni saya akan tunjuk pada lain kali lah. Feature line ni. Kita pakai yang baseline type, alignment and profile. So, alignment kita ambil propose, which is yang ni lah, this one. This alignment. And then profile, kita ambil propose road profile kan. Dekat long side tu ada propose road profile. Warna cyan tu. And then assembly ni kita ambil assembly road tadi yang saya tunjuk dulu. Dan target surface, of course kita nak ke OGL ataupun existing. Dan jangan lupa untuk tick pada set baseline and region parameters. Macam template saya ni memang dah setting lah. Dia akan tick. So biar je lah kan, dia tick. Sebab kita nanti nak set dia punya baseline dengan region dia. So klik OK. Dan dia keluar macam ni. Dekat sini anda boleh tengok. Dia ada baseline. BL ni baseline. RG tu region. So untuk baseline ni, dia ada dua. Horizontal dengan vertical. Horizontal merujuk kepada alignment. Manakala vertical merujuk kepada profile. Manakala untuk region pula, kita boleh set apa assembly yang dia nak pakai. Assembly apa? Boleh jadi ada banyak assembly kan. Okay, so kita boleh set juga dia punya start station dengan end station, frequency dia, target macam-macam lagi. Okay, tak apa. Itu nanti saya tunjuk sikit. So, saya terus sahaja klik apply dan rebuild the corridor. Dan okay. So, result dia macam ni lah. Result dia macam ni. Okay, cumanya kita ada nak buat modification sikit dekat kita punya koridor. Contoh kalau anda tengok dia ada garis magenta ni kan. Lepas tu dia ada, ni saya display sebab saya nak bagi anda faham lah. Kalau tengok cara Civil 3D ni generate koridor ni, dia guna garis magenta ni untuk set dia punya macam feature line lah. Tapi kalau anda tengok kat sini, dia tak berapa detail sangat. Kita boleh modify, tak ada masalah. So saya klik dekat koridor ni ataupun dekat dalam prospector, boleh right click kat sini, corridor road ni, properties. Okay, kat sini kita pergi dekat parameter. So macam mana nak set supaya dia punya garisan slope tu attach kat hujung ni? Tak adalah attach, dia macam rapat lah ke hujung ni kan. Caranya kat sini, dekat parameter ni kita ada, kerana kita ada frequency sini. So dekat region ni, saya set dia punya frekuensi. So saya klik button ni. Let's say saya letak frekuensi dia 2 lah contoh. Kita kecilkan dia punya frekuensi dia. So dia akan jadi lebih detail. Okay. So klik OK je dan
apply, rebuild the corridor dan okay. Ha, tunggu jap. Okay je. Tengok. Ni garisan frekuensi dia nampak. So garisan slope tu nampak lebih rapat lah dengan hujung ni kan. Nampak lebih detail lah sebenarnya cerita. Kita juga boleh hilangkan garisan magenta ni. Kita tak nak display dia. So kita klik kat koridor tu, right click dan boleh klik kat koridor properties. Dan kita boleh pergi dekat codes atas ni. Code set style, saya pilih no display, all codes no display, apply. Okey, cumanya apa yang anda tengok kat sini, tiba-tiba ada lubang pula kat sini kan. Okey, sebab apa ada lubang tu? Saya share sikit, sebab apa jadinya tu? So, kita klik kat koridor ni, right click dan kat sini dia ada modify corridor section. Kita boleh check sedikit kan. Saya set apa viewport dia kepada dua. Satu tunjuk plan, satu tunjuk section. Okay. So let's say kita pergi dekat channel sini berapa ni. Let's say ni channel 47 460 lah kot kan. So saya klik sini. Kat atas ni saya pilih channel 460. Tengok kan. Tengok apa sebab dia. Supaya anda faham. 460 lah kot kan. Depan lagi. Okay, kita jalan depan lagi tengok. Sini ada, tengok sini. Tengok sini, nak pergi faham. Kenapa jadi tu? Okay, ke depan lagi, depan lagi, depan lagi, depan lagi. Depan lagi. Tak ada masalah. Ni masalah dia. Nampak? Apa masalah dia? Masalah dia adalah kita punya OGL, data dia, kat sini tiba-tiba dia turun. So, kat sini, sebab Cyber 3D ni dia software, dia dah ada program dia. So kat sini dia punya card sampai sini je. Sebab kat sini dia detect tak ada OGL lah. So dia terminate kat sini. Sebab tu jadi macam tu. So macam mana nak atasi problem ni? Okay, saya close. Macam mana nak atasi problem ni? Antara cara yang boleh diguna pakai. Dia ada cara lain aku kan. Tapi antara cara yang boleh diguna pakai, anda boleh klik kat koridor ni. Dekat atas nampak dia ada split region tu. Okay, klik situ. Di mana kita boleh split region dalam koridor ni. So, kita klik je kat koridor ni dan kita boleh set dekat mana kita nak split. So, let's say the first split saya set kat sini. Alright, to the first split. Dan second split, let's say saya klik kat sini. Saya nak set another split dekat sini pula. Let's say lah, contoh saya klik. Okay, klik sini. Alright, so kita ada tiga region. Kita ada tiga region. Okay, cuba saya cuba klik kat koridor ni, right click koridor properties. Okay, tengok. Kita pergi dekat parameter, kita ada tiga region. Sebab saya split tadi. Asalnya satu region, bila saya split jadi tiga region. So ni the first region, ni second region. Sini. Apa yang saya nak buat dekat second region ni? Saya nak tukar dia punya frekuensi kat sini. Ni saya tunjuk detail ni . So let's say saya letak balik 20. Ni pun 20. Ke dekat curve 20, dekat spiral 20. Kita turunkan dia punya detail dia. Klik OK, apply. Tengok hasil dia macam mana. Repeat the corridor, yes. OK, klik OK, tengok. Baru dah dia OK. Itulah caranya. OK. Right, kalau anda nak review koridor ni, nak tengok 3D dia, anda boleh klik kat koridor tu. Dekat atas ni dia ada object viewer, anda boleh check tengok. Tu je. Cuma ni nanti kita boleh modify adjust dia lah. Okay. Dia ada banyak lagi lah yang kita boleh modify koridor ni. Okay, so saya keluar. Dia berat sikit . Kalau tengok dekat 3D ni. Right. Dan ada satu lagi lah, anda boleh buat drive through. Analyze, dia ada drive kat sini. Anda boleh buat drive lah. Untuk tengok result koridor anda tu. Macam mana kan. Okay. Drive and then tekan enter lah.
So dia suruh kita pilih alignment, okey, alignment saya propose dan pilih profile, ni profile saya. Dan klik OK. Dan kita boleh tengok preview kita punya koridor tu lah. Macam ni contoh. Bolehlah jalan. Kan? Tengok preview dia. Buat drive through sikit. Boleh tengoklah hasil dia secara 3D lah. Kan? Okay. Okay. So saya rasa itu sahajalah setakat ni untuk koridor. Banyak ni kalau nak share topik koridor ni kan. Dia ada kita boleh generate surface semua tak apa. Itu nanti saya akan share kemudian. Okay, so itu saja. Teruskanlah follow saya untuk lebih banyak tutorial Civil 3D. Saya target tahun ni nak upload beratus Civil 3D. So orang Malaysia ni boleh tengok lah. Boleh belajar dalam bahasa Melayu.